11 penjawat awam positif dadah ditahan selepas pihak berkuasa menyerbu sebuah pusat hiburan di Batu Pahat, Johor awal pagi tadi. Mereka ditahan menerusi ops libur bersama 19 individu lagi yang turut positif dadah. Ketua Polis Johor, Komisioner M. Kumar berkata kesemua yang ditangkap direman 4 hari mulai hari ini sehingga 1 Mei. Sementara itu, Polis Johor menumpaskan sindiket pengedaran pelbagai dadah selepas menahan salah seorang ahlinya di Taman Pelangi Johor 24 April lalu. Bagi elak dikesan, sindiket akan membungkus semula dadah dengan bungkusan minuman. Sindiket yang aktif sejak Februari lalu menjadikan bilik sewa sebagai tempat pembungkusan. Suspek akan repack barang-barang bungkus semula barang-barang dadah ini dan akan menjual di pasaran tempatan. Sasaran dia adalah apa orang kata pusat-pusat hiburan dan juga personal party. Dan daripada rampasan ini juga kita tahu bahawa sindiket-sindiket ini sekarang ini mensasarkan pengguna-pengguna dan mereka menawarkan package, iaitu semua jenis dadah yang menjadi permintaan di pasaran dijual oleh mereka. Sepaket dadah di dalam bungkusan dan botol minuman berharga antara RM150 hingga RM200. Polis merampas pelbagai jenis dadah antaranya serbu ekstasi, pil Remin 5, ketamin dan minuman mengandungi dadah dianggarkan bernilai RM2.39 juta. Dua kereta dan wang tunai RM75,650 disita. Suspek yang berumur 35 tahun didapati positif dadah dan mempunyai rekod lampau membabitkan kes dadah serta jenayah direman hingga 30 April ini.